Alright, let's go everyone. Tea. Next. Saya nak next benda ni. Oh, saya dah kena tekan banyak kali. Okay, let's go. Zest. Zesty. Oh, betul. Zesty. So, it's zesty. Excuse. Skirt. Skirt. Datang L nya. Tak perasan lah. Okay, okay. Betul-betul. Zesty. Alah, apa ni? New one, come on. Thing. Thing. It's a thing. Thing pun boleh. Okay. Quirky. Apa ni? Night. Nak balik. Let's go. Month. Month. Yeah. Boost. Boost juice. Boost the energy. Boost. Aku emang lupa. What it is, but I'm not gonna answer it. So yeah, it's a male reproductive organ. So yeah. Sting. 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 Jangan ya, terbalikkan ya. Let's go. Peels or sleep. No peel. My favorite song. Shant.